Masyarakat boleh terus menunjukkan rasa simpati dan sama-sama bantu mengurangkan penderitaan yang dialami mangsa-mangsa perang di Palestin, tapi bukan dengan cara kekerasan dan mesti menolak keganasan. Demikian ditekankan Menteri Negara Kanan Tenaga Manusia Merangkap Pertahanan Zaki Muhammad dalam ucapannya di sebuah sesi perbincangan anjuran Humanity Matters sebentar tadi. Encik Zaki turut menyentuh tentang dua individu yang dikenakan arahan sekatan RO selepas menjadi radikal ekoran konflik Israel-Hamas. Many of us feel and sympathize with the Palestinian cause and to get our news and new video feeds on a daily basis. But there is a marked difference between being sympathetic and supporting a cause versus supporting armed violence, having extremist views, or seeking to hurt others in the process through acts of terror. We should continue to show our support for the people of Palestine, for their cause, and for them to have their own country as part of a two-state outcome. We should continue to extend our compassion and even rally resources to help proactively to ease their pain and suffering as the world and powers that be work towards peace. But we cannot resort to violence. We must denounce, we must reject violence. Sesi perbincangan bersama pakar keselamatan antarabangsa dan membanteras keganasan Ali Sufan ini dihadiri sekitar 80 peserta berbilang kaum, agama dan negara. Dengan tema tren global yang mengancam masyarakat majmuk, pelbagai isu seperti keselamatan awam dan kestabilan sosial yang terancam diketengahkan. Acara ini diadakan bersempena Minggu Hari Keharmonian Kaum dan menyokong gerakan SG Secure.